Persatuan Karyawan Malaysia menerusi perbualan telefon hari ini menyokong tindakan Radio Televisyen Malaysia RTM yang menghentikan siaran sitkom 88 Kopitiam berikutan dakwaan pembabitan pelakonnya dalam klip video Wonderful Malaysia yang dikatakan mencemar imej negara. Presidennya Datuk Freddy Fernandez berkata bahawa beliau menyokong penuh tindakan RTM kerana video terbabit lebih kepada mencemar nama serta imej Malaysia di mata dunia. Ya, saya rasa RTM berhaklah untuk buat apa-apa tindakan terhadap rancangan yang disiarkan kerana itu hak mereka. Mereka yang bayar untuk siaran itu kan. Jadi apa-apa tindakan yang mereka ambil ialah hak mereka kan. Dan sekiranya mereka rasa pelakon itu telah melakukan satu kesilapan dalam cuma nama negara dalam cerita video Tiga Kong itu, saya rasa mereka ada hak untuk hentikan siaran untuk sementara waktu seperti yang dilakukan untuk menyiasat dengan lebih dalam dan mungkin ambil tindakan lah. Kerana sekiranya pelakon itu mencari rezeki melalui rancangan RTM, mereka harus menjatuhkan imej dan maruah kerajaan dan negara kan. So bagi saya itulah hak RTM.